Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Hai, hai, hai semua. Saya nak terus mula sebab nampak tak kat belakang pun saya dah sediakan ukuran. So kalau anda baru first time, anda boleh komen kat bawah dan jangan lupa like page Tizaza untuk kita bantu anda. Kami sedia, kami sentiasa bersedia untuk membantu anda semua yang mana betul-betul nak dibantu. Okay, alright. Okay, so saya rasa saya akan terus mula. Kalau ada apa-apa soalan, anda boleh sahaja letakkan di ruangan komen. Seperti yang dijanjikan, untuk malam ini saya nak sharekan kepada anda. Seperti biasa, kita akan buat sampai siap. Okay, kita akan ajar daripada cara buat pula. Step by step, sayang. Okay, step by step. Kemudian, part 1 hari ini part 1. Sebab apa? Sebab apa kita ajar part by part? Sebab kita nak anda senang ingat. Okay? Supaya masuk dekat dalam kepala kita dan anda boleh buat. Alright? Boleh ke boleh? Alright? So, kepada yang dah ada buku nak jadi pakar jahitan, anda boleh buka surat 44 dan 45. Okay? Buka muka surat 44 dan 45. Jubah A-line. Okay, jubah A-line. Boleh ke boleh? Faham ke faham? Dah sedia ke dah sedia sangat ni? Alright, so jom. Okay, hari ini saya nak tunjukkan bagaimana cara kita nak buat dress muslimah. Sangat-sangat sesuai untuk semua lapisan usia. Daripada kanak-kanak. Kita punya dress ni sangat cantik tau. Sebab apa tau? Sebab bahagian dekat lutut tu, kita ada grab ataupun apa, kita akan tunjukkan macam mana cara nak buat bahagian kedutan dekat bahagian paras lutut dan juga pada bahagian tangan kita nak buat getah. Kalau anda perasan kalau anda yang mana yang tak perasan, kita tunjukkan. Ini design yang kita akan buat sampai siap. Boleh tengok dekat kita punya screen. Inilah design yang akan kita buat selama beberapa hari. Daripada cara buat pola, cara potong kain, dan kita akan tunjukkan jahit sampai siap. Siapa yang excited? Siapa yang dah sediakan kertas pola? Siapa yang buat bersama-sama dengan saya? Saya sangat excited sebab anda semua luar biasa hebat. Sebelah sini. Okey, inilah dia design yang kita akan buat bersama-sama. Kita akan tunjukkan bagaimana cara buat kedutan pada bahagian bawah dan juga getah pada bahagian tangan. Anda perhatikan bahagian tangan dia, getah bukan pada bahagian bawah pergelangan tau. Getah dia, dia ada sikit design. Saya akan tunjukkan bagaimana cara nak buat ni. Sangat-sangat cantik. Dan juga yang pastinya sangat-sangat menutup aurat. Itu yang kita nak Itu yang best untuk kita. Kita buat sama-sama. Tengok, anda boleh tengok dekat bahagian tangan dia. Okay, sangat cantik. Okay, sangat cantik. So, saya akan tunjukkan. Dan lagi satu, bahagian depan kita akan buat zip sorok. Okay, bahagian depan kita akan buat zip sorok. Okay. Ini buku nota kita Untuk nota, anda boleh ikut pola jubah A-line. Okay. Kita akan ikut pola jubah A-line. Kita akan memanipulasikan pola kita. Okay, buka muka surat 44 dan 45. Okey, ada yang tanya, cikgu, saya tak ada buku nota lagi. Okey, siapa yang nak dapatkan buku nota, anda boleh saja klik link dekat bawah untuk kami bantu. Yang dah ada buku, buka muka surat 44 dan 45. Alright, so saya akan terus mula Okey, yang anda bersedia, jom kita terus mula. Saya akan tunjukkan step by step untuk buat pola dress muslimah bahagian hadapan. Okey, so sebelum kita nak buat pola, seperti biasa, kita kenalah ada ukuran. Ini adalah ukuran-ukuran yang perlu ada untuk kita hasilkan baju dress. Dress muslimah ni. Okey, anda boleh screenshot. Okey, anda boleh screenshot. Ini adalah ukuran yang perlu kita ada. Kita kena ada ukuran bahu, labuh tangan, bukaan tangan, dada, pinggang, punggung. Labuh baju. Labuh baju ni maksudnya labuh dress kita. Okay, labuh dress kita.
Mercu ke mercu. Ha, mercu ke mercu ni kita dah tunjukkan apa itu mercu ke mercu. So anda kena faham labuh mercu, okey. Kemudian LTB. LTB ni adalah labuh tengah belakang ataupun ukuran bahu ke pinggang. Right? Take note. Pastikan apa yang saya cakap, benda-benda penting anda boleh take note ataupun anda boleh buat nota dekat ruangan komen. Mana dah tahu kan ada kawan-kawan kita yang baru masuk. So, mereka dapat nota-nota tersebut dan orang kata dapatlah input-input. Dan anda pula dapatlah pahala sebab dapat bantu orang lain. Dan yang terakhir adalah ukuran pinggang ke punggung. Okay? So, untuk ukuran LTB ni dan pinggang ke punggung ni, dia adalah standard macam kita selalu ajar. Okay? Ukuran pinggang ke punggung ni untuk dewasa. Okay? 8 inci. Alright? Kalau berbadan agak besar, boleh buat 9 inci. Alright? Okay. So, anda boleh perhatikan dekat sini setiap ukuran ni kita perlu bahagi dahulu. Ini adalah formula untuk kita hasilkan, bukan sahaja kita nak hasilkan dress muslimah. Apa-apa sahaja jenis baju, okey, kurung moden ke, apa lagi, kebaya ke dan sebagainya, okey, bahu ni mesti kena, wajib dibahagikan dengan dua. Okey, bahu wajib dibahagikan dengan dua sebab kita nak buat pola untuk separuh daripada ukuran ni kita nak buat bahagian depan saja. Okey. Depan sebelah, belakang sebelah. Okey. Kemudian labuh tangan. Labuh tangan ni kita tak perlulah bahagikan dengan apa-apa. Okey, sebab dia labuh. Labuh ni tak perlu bahagi dengan apa-apa. Kemudian bukaan tangan. Bukaan tangan saya nak tunjuk untuk baju ini, okey, untuk dress muslimah. Kalau kita perhatikan seperti gambar yang saya tunjukkan tadi, dia grip dekat bahagian atas pergelangan tangan kita ni. Okey. Kiranya macam daripada pergelangan tangan ke siku, dia letak pada bahagian tengah. Okey, nanti saya akan tunjukkan macam mana caranya. So, bila kita nak ambil ukuran bukaan tangan, kita ambil ukuran yang tengah-tengah kat sini. Tempat yang kita nak letak getah. So, saya dah ukur dekat sini. Okey. Okey, saya dah ukur dekat sini. Saya nak ambil dalam 10 inci. Okey? 10 inci. So, saya tukarkan kat sini. Saya nak ambil 10. Kena ukur Ukur ngam-ngam. Ukur ngam-ngam. Boleh ke boleh? Ukur ngam-ngam. Nanti kita tunjukkan macam mana cara nak buat untuk bukaan tangan. Kemudian, ini adalah perkara wajib dan juga formula untuk kita hasilkan baju. Dada, pinggang, punggung wajib dibahagikan dengan 4 sayang. Okey, wajib. Okey. Dada, kita dapatlah ukuran kita berapa kan? Macam saya, ukuran yang kita ada 38 bahagi 4. Dapat 9.5. Pinggang 32 bahagi 4 dapat 8. Punggung bahagi 4 dapat 42 bahagi 4 dapat 10.5. Ini wajib untuk kita hasilkan apa-apa saja buat baju. Ini adalah asas untuk kita buat buat pola. Okey? So, kita pergi kepada kat sini labuh baju. Labuh baju tidak perlu dibahagikan dengan apa-apa sebab dia adalah labuh, kita nak terus ambil. Okey? Kemudian mercu ke mercu. Mercu ke mercu ni, okey, 6.5 wajib dibahagikan dengan 2. Okey, saya dapat 3 suku. Ini sebab apa tahu kita perlukan ukuran mercu-mercu ni? Sebab kita nak buat dat pada bahagian belakang. Untuk baju dress muslimah kita ni, bahagian depan tak perlu buat dat. Okey, kita tak ada dat di bahagian depan, kita akan buat dat di bahagian belakang. Labuh mercu. Labuh mercu ni pun kita perlu sebab kita nak hasilkan dat tu lah. Bila kita nak buat dat, ukuran yang perlu ada ialah ukuran mercu ke mercu dan juga labuh mercu. Wajib ambil kalau ada dat. Okey. Lagi satu yang inilah tadi kita bagi tahu, LTB adalah ukuran labuh tengah belakang. Nama lain dia adalah ukuran bahu ke pinggang. Dan last sekali adalah pinggang ke punggung. Okey. So
So, saya nak teruskan kepada kita punya pola. Ya, ukuran ketiak tak ada ke cikgu? Okey. Seperti yang saya selalu bagi tahu, ukuran ketiak itu adalah kalau kita berbadan besar. Okey, kalau kita berbadan besar perlu ukur ukuran ketiak. Perlu ingat. Siapa-siapa yang hasilkan baju yang besar kena ikut ukuran ketiak. Kita dah beritahu berulang kali. So, ini adalah ukuran yang kita nak tunjukkan pada kita punya pola pada malam ini. Kena ingatlah, setiap kali anda nak hasilkan apa-apa baju yang bersaiz besar, wajib ambil ukuran ketiak. Okey, so saya akan tunjukkan dekat sini bagaimana cara untuk kita buat pola dress muslimah bahagian hadapan. Okey, yang ada buku anda boleh perhatikan kita punya dasar. Okey, dasar kita. So saya akan mula daripada hujung kertas kita. Okey? Kita akan buat pola bermula daripada hujung kertas kita. Alright. So, ikut saja Kita akan ikut jubah dasar jubah A9. Okey, dasar jubah A9. Alright. So, 0 ke 1. Saya akan terus mula. Siapa yang ada buku boleh tengok dekat situ. Ikut dasar kita akan memanipulasikan pola kita. Alright. Kalau ada apa-apa soalan, anda boleh komen kat bawah untuk kita bantu anda. Okey. Ini adalah saiz M ke L sebab bahu dia kecil. Okey. Ini adalah ukuran sebenar. Okey, ini saiz M ke L. Kalau tengok bahu dia kecil, tapi bahagian dada, pinggang, punggung dia saiz L sebenarnya. Okey. Alright. Okey. Kalau kita nak ukuran standard, saya ada dekat dalam nak jadi pakar jahitan ni. Kita ada ukuran sebenar ni. Alright. Kalau bahu 14 ni saiz S. Okey. Dada semua ada kat sini. Okey, ini adalah ukuran kalau nak ikut standard size. Okey, so kita ikut daripada dasar kita tadi. So yang dah ada buku boleh tengok dasar hadapan. 01 labuh baju. Terus buat. Okay, senang je. Kalau anda tengok pola daripada kita daripada Tizaza, okey, buku pola nak jadi pakar jahitan memang sangat senang untuk anda ikut. Ikut saja 01 labur baju. So kita tengok labur baju kita berapa? Labur dress kita adalah 52. So kita terus ambil daripada hujung kertas Boleh ikut ke boleh? Saya kalau boleh slow sikit supaya anda semua boleh buat. Okay. Pertama sekali kita nak ambil labur baju. Alright. So, bila kita nak ambil labur baju ni untuk jubah ataupun dress, pastikan kertas pola kita ni, okey, kita tambahkan sedikit kertas. Kamera boleh tak tunjuk? Macam saya dah tambahkan sedikit kertas pada bahagian bawah. Okey, lekatkan. Nampak tak? Kat sini. Kita dah lekatkan. Sebab apa? Kalau kita tak tambah nanti kita tak dapatlah saiz jubah kita. Sebab saiz jubah kita kan panjang. Betul tak? Biasanya kalau kita yang bersaiz orang kata rendah pun, paling-paling ukuran labur baju kita 50. Tetap kena sambung kertas juga. Okey? Boleh ke boleh? So, sebelum kita nak buat pola, boleh sambungkan kita punya kertas pola. Okey? Alright. So, jom saya tunjukkan. Tadi kita nak ambil 01 labur baju ataupun labur jubah ataupun labur dress. Saya bagi keterangan yang lengkap. So labur kita punya dress adalah 52. Daripada hujung kertas ni kita terus ambil 52. Tandakan. Siapa yang orang kata betul-betul raya tahun ni nak buat, dah boleh salin nota ataupun boleh tengok. Sebab kita punya live ni boleh tengok ulangan. So nanti anda boleh tengok balik. Okay, buat nota. Okay, so saya nak tandakan kat sini supaya saya akan dapat garisan yang tegak. Terus garis Bila dapat je terus garis. So tadi kita ambil 52. Gariskan terus. Gariskan sahaja. Terus garis. So kita dah dapat dah
52. Okey. 01. Kat sini kosong. Bawah ni satu. Okey. So kita tengok dia punya arahan seterusnya. Kosong kedua. Kosong kedua tu adalah ukuran dada bahagi 4 tambah 3/4. Dada bahagi 4 tambah 3/4. Okey. So siapa-siapa yang berukuran besar macam saya cakap ikut ukuran ketiak. Ukuran ketiak bahagi 2. Okey, ukuran ketiak bahagi 2. Ha, so untuk ukuran standard kita ambil ukuran dada bahagi 4. So anda tengok kat sini dada bahagi 4 kita dapat 9/5. Oh, kejap. Kosong kedua. Alright, kosong kedua tu sepatutnya adalah ukuran dada bahagi 4 saja. Tak perlu ditambah dengan 3/4. Ah, sampai ada buku tu anda take note. Okay, take note. So kita dapat 38 bahagi 4 kita dapat 9/5. Tandakan terus 9/5. Tanda dan garis. Saya suka buat dua garisan terus sebab senang kita dapat garisan lurus. Okey, daripada kosong kedua ni ingat dada bahagi 4. Take note. Okey, siapa-siapa yang tanya berkenaan dengan buku, anda boleh tekan link di bawah sayang. Okey, tekan link di bawah. Okey. So ini adalah 2. Okey, siapa yang bertanya tentang buku, anda boleh tekan je link dekat bawah untuk kami bantu. Selagi stok ataupun selagi promosi kita masih lagi ada. So kita teruskan kepada kosong ketiga, ukuran bahu ke pinggang. Kosong ketiga, ukuran bahu ke pinggang. Apa tadi? Ukuran bahu ke pinggang tu sama dengan ukuran ni. LTB, labuh tengah belakang. Okey, so kita ambil 15. Dekat sini 15. Terus garis. Kita sekarang ni, apa yang kita sedang lakukan sekarang ni adalah proses asas untuk membuat baju. Kita nak dapatkan bahu, dada, pinggang, punggung dan juga labuh baju. Ha, ini memang proses yang perlu kita lakukan untuk kita hasilkan baju yang berfashion. Okey. Ini adalah 03. Okey. Kemudian kita punya arahan seterusnya adalah 3/4 pinggang ke punggung. Pinggang ke punggung. Okey. Arahan tu cakap 3/4 daripada sini daripada garisan 3. Okey, arahan dia cakap 3/4. Kita nak dapatkan garisan pinggang ke punggung. So pinggang ke punggung kita adalah 8 inci. Terus tandakan. Senang ke senang? Okey, so kat sini garisan 4. Iaitu garisan punggung kita. Terus tulis ini nombor 4. Nampak ke nampak? Ha, sekarang ni kita dah dapat semua bahagian. Daripada bahu, ini adalah garisan dada, pinggang, punggung dan bawah sekali tu adalah labuh baju. Alright? Okey, setakat ni ada soalan tak? Nur Huda Hashim, dada bahagi 2 tambah 3/4. Bukan tadi kan saya bagi tahu dada untuk kita dapatkan garisan dada ni, ini adalah untuk kita punya ketiak tau. So ukuran dada bahagi 4 sahaja sayang. Okey, dada bahagi 4 sahaja. Pastikan nota buat buat nota yang betul ya. Okey. Marina tanya labuh tengah belakang
tengkuk kat belakang ke? Ya, betul. Dekat belakang. Daripada tengkuk ke paras pinggang. Okey? LTB tu daripada paras tengkuk, tengah tengkuk ke paras pinggang. Itu adalah labuh tengah belakang. Ataupun kita panggil bahu ke pinggang. Alright. Okey. So, kita dah dapat dasar ataupun kita punya setiap bahagian. Kita dah dapat. So, apa yang perlu kita lakukan seterusnya? Kita tengok eh. Kosong kelima. Kosong kelima adalah bahu bahagi dua. Garis ke titik enam. Kosong kelima. Kosong kelima, bahu kita 14. Bahagi dua, kita dapat 7. Tandakan terus. Kosong, kat sini 5 sayang. Kat sini 5. Kemudian arahan dia cakap, garis terus ke titik 6. 6 ni adalah paras-paras dada kita. Sebab kita nak dapatkan ketiak dia. Ni cara nak dapatkan untuk bahagian ketiak. Okay, gariskan. Ini secara automatik jadi titik 6 sayang. Okey, boleh ke boleh? Okey, yang baru masuk anda boleh sharekan live ni. Kita bantu lagi ramai rakan-rakan kita kat luar sana. InsyaAllah. Okey, insyaAllah kita belajar secara berjemaah. Alright. Sekarang ni kita teruskan kepada 5 ke 7. 5 ke 7, turunkan 1 inci. Kat sini maksudnya. 5 kat sini. Ini wajib eh untuk baju perempuan. Kita turunkan 1 inci. Dekat sini. Turunkan 1 inci. Okey. Kat sini 7. Kemudian 8 adalah titik tengah 6, 7. Okey, satu lagi yang perlu anda ingat, bila anda nak dapatkan titik tengah, jangan ambil daripada atas. Sebab ni kita dah tak guna. Okey, sebab bahu kita bukan tegak eh, bahu kita jatuh sedikit. Alright, bahu kita tak tegak. So, bila nak dapat titik tengah, pastikan daripada yang kita dah turunkan 1 inci. Ingat eh, apa-apa baju tak kisahlah. Nak buat guru moden ke, nak buat kebaya ke, nak buat baju peplum ke, nak buat baju baby doll ke dan sebagainya. Mesti turunkan 1 inci. So, nak dapatkan titik tengah, pastikan kita ambil ukuran daripada yang kita dah turunkan 1 inci ni ke titik bahagian dada kita ni. So, ambil tali tip, letak macam ni. Boleh ke boleh? Nampak eh saya, cara saya buat? Letakkan macam ni, barulah kita bahagi dua macam ni. So, kan senang dapat titik terus, tanda. Dekat sini secara automatik jadi 8, titik 8. Boleh ke boleh setakat ni? Boleh? Okey. Okey, sekejap. Umaira, cikgu kalau nak buat jubah tanpa lengan, ukuran bahu kena kecilkan sedikit tak? Kalau tanpa lengan, ya. Kena kecilkan sedikit. Maknanya bila dah jadi, mula-mula buat je pola asal. Okay, itu cerita lain sebenarnya. Okay, tapi tak apa. Buat je pola asal, nanti kita masukkan dekat situ. Okay, ada cara dia. Tu biasanya kalau tanpa lengan, boleh pakai dengan baju. Orang panggil apa yang dulu? Cindai ke kan? Yang pakai dekat luar. Ataupun kebaya. Dan sebagainya. Arana Anis, bahu ke dada berapa? Sayangku. Bahu ke dada. Okay. Bahu ke dada kita ni tadi ukuran dia dada bahagi dua sayang. Okay. Dada bahagi empat. Nampak tak? Sebab saya nak ada dua kat sini ukuran dada. Okay. Tak apa. Saya terangkan. Untuk nak dapatkan dada saiz biasa, kita kena ambil daripada ukuran dada bahagi 4. Ukuran dada kita tu, okay, yang kita dah ambil, okay, bahagi dengan 4. Tetapi, kalau yang bersaiz besar, bersaiz besar ni maksudnya kalau anda dah bersaiz XL ke atas, dada pun dah ukuran dada dah sampai 42 ke atas. Perlu, wajib ambil ukuran ketiak. Sebenarnya kalau ada yang cakap, kenapa tak ajar saya besar? Sebenarnya kita dah ajar sayang. Mungkin anda adalah orang kata baru menyertai ataupun baru sedar wujudnya Tizaza. So anda boleh scroll balik.
Tengok dekat page kita tu, kena rajinlah. Orang kata nak 1000 daya kan? Tak nak 1000 dalih. Boleh tengok balik. Kita memang ada ajar sayang. Tapi kita tak bolehlah tiap-tiap hari nak ajar bersaiz besar. Kan? Okay? So, kalau yang bersaiz besar tadi, ambil ukuran keliling leher, keliling kita punya ketiak ni, kena ambil Cara nak ambil, tangan kena letak kat pinggang. Baru kita ambil. Masa kita ambil, letak tali tip tu, pastikan tali tip tu sebaras dengan dada kita paling tinggi. Jangan sampai terlebih. Kalau kita ambil terlebih, dia punya bulatan tu sama juga. Sama juga nanti baju kita ni jadi terlampau labu sangat dia punya ketiak. Pastikan sama paras paling tinggi sayang. Paras kita punya dada paling tinggi. Alright? Boleh ke boleh? Bahagi dua. Bahagi dua. Kalau ambil ukuran ketiak, kena bahagi dua. Okay? Boleh ke boleh? Faham tak setakat ni? Alright. So, saya akan teruskan dekat sini. Kita dah settle dah bahagian sampai ke titik 8. So, apa seterusnya? Okey, sekali lagi saya bagi tahu yang bertanya tentang buku, anda boleh klik saja link dekat bawah untuk kami bantu ya. Okey, anda boleh saja klik link dekat bawah untuk kami bantu. So, dah sampai titik 8, seterusnya 8 ke 9. 8 ke 9 tu arahan dia masukkan 3/4. Okey, saya nak bagi tahu. Kenapa kita kena masukkan 3/4? Ini adalah cara untuk kita buat dia punya ketiak. Ini adalah formula untuk dapatkan bahagian ketiak yang selesa untuk kita pakai. Okey, kena ingat, pastikan anda tulis nota. Ini formula. Untuk bahagian depan daripada titik tengah ni, kita masukkan 3/4. Macam tu. Okey, kat sini jadi titik 9. Wajib. Kalau tak percaya, cuba buat. Saya suka apa tak? Suka cakap, jangan percaya apa saya cakap, tapi cuba buat. Apa yang saya dah ajar ni, cuba buat. Cuba buat. Okey? Kalau tak percaya, tak apa. Tapi cuba buat. Sebab ramai dah ada proven success dah. Terlalu ramai sangat yang kami dah bantu. Bila dia ikut formula kita, dia bagi tahu kami, cikgu, baju saya memang sangat-sangat selesa bila saya pakai. Okay? So, cuba buat. Jangan pula isukan, boleh ke cikgu? Boleh ke? Kan? Sebab tu saya cakap, buat je. Okay? Buat je. Bila kita tak buat, kita tak tahu. Okay? Alright? So, seterusnya. Tadi kita dah masukkan 3/4. Tandakan je, tandakan je dulu Kemudian kita pergi kepada yang ada buku tengok step by step. Yang mana saya tunjukkan yang perlu diralatkan, ralatkan. Okey? Sebab buku ni dicetak, betul tak? So, pastikan anda rujuk. Sebab tu bila kita dah hasilkan buku, kita tunjukkan sekali. Senang. Okey? Senang untuk anda ulang kaji. Kemudian kita pergi kepada 2/10. 2/10 ni barulah dada bahagi 4 tambah 3/4. So, dada kita tadi 36 bahagi 4. Kita dapat 9.5. Tandakan dulu. Dekat sini 9.5. Okey, nampak ke nampak? Okey, kemudian dia kata tambah 3/4. Okey, dekat sini kita tambah 3/4. Alright, boleh ke boleh? Kalau untuk jubah, sebenarnya 3/4 ni dah okey dah. Kalau kita tambah 3/4. Kalau sekiranya cikgu saya nak tambah 1 inci, boleh ke? Boleh. Boleh kalau nak tambah 1 inci. Okay. So, seperti yang saya cakap tadi, bahagian depan kita nak buat apa tadi? Saya bagi tahu. Kita nak buat zip sorok dekat bahagian depan. Baik. Okay, kita nak buat zip sorok pada bahagian depan. Kita tambahkan lagi 0.5 inci. Boleh? Boleh ikut ke ni? Okay. Siapa yang ada buku boleh buat nota. Untuk design yang ada zip di bahagian depan Okay, ini yang design ada zip bahagian depan. Alright, tambah lagi 0.5 inci. Sebab nanti bila kita dah buat zip, sebab kita pakai zip sorok kita akan tunjukkan macam mana cara untuk kita buat zip sorok pada bahagian depan. So, belakang tu tak payah buat zip ke sayang?
Ah, baju ni kan dah, orang kata baju dress ni kan dia longgar saja. Orang kata sedap-sedap pakai lah. Tak adalah ketat, tak adalah longgar, sedap-sedap pakai. Sebab dress ni dress muslimah. Okay? Alright, so kita tambah setengah inci untuk zip nanti. Boleh ke boleh? Alright? So, dekat sini lah titik 10. Begitulah cerita dia. Okay, titik 10 kita dah dapat. Setakat ni faham eh? Faham ke faham? Okay, alright. Terima kasih kepada kita punya apa ni membership premium yang bantu rakan-rakan baru kita. Okay, macam Kak Jasmine, macam saya nampak Nasuha Ida, terima kasih. Okay, yang membantu saya. Yang mana anda tahu anda boleh balas ataupun boleh komen untuk mereka. Okay, seterusnya kita pergi kepada 1 ke 11. Kita tengok dekat dasar kita, 1 mana 1? 1 kat bawah, 11 dekat bawah. Okay, so maksudnya bahagian bawah. Ini untuk jubah airline tau. Sekarang ni kita nak buat jubah ataupun kita punya dress muslimah. So, untuk dress kita, itu adalah dasar yang kita nak gunakan mengikut jubah airline kita. Inilah dasar dia yang kita dapat. Lepas tu bahagian yang lain kita akan tunjukkan. Pastikan anda beri tumpuan, fokus untuk kita tunjukkan bagaimana kita nak hasilkan jubah yang ataupun dress muslimah ni. Alright. So, tadi kita dah dapat dekat bahagian dada. Okay, dada kita dah dapat. So, kita cantumkan titik 7 ke 9. Tengok betul-betul kamera. 7 ke 9, 9 ke 10. Kita kena cantumkan. Inilah bentuk kita punya ketiak depan. Cantumkan daripada 9 ke 10. Gunakan pembaris L ni sahaja. Gunakan pembaris L ni sahaja. Nampak tak? Okay. Macam tu. Alright. Okay, so kita dah dapat bentuk dia. Okay, so apa yang perlu kita lakukan sekarang ni? Saya nak anda dapatkan ukuran punggung. Okay, ukuran punggung kita. Kita tengok dekat sini. Untuk dasar punggung Untuk dasar punggung. Dasar punggung bahagian punggung. Punggung bahagi 4. 42 bahagi 4 dapat 10.5. Pinggang ni kita abaikan sementara. Nanti saya akan tunjukkan. Kita terus pergi ke bahagian punggung. Punggung kita tadi 43 bahagi 42 bahagi 4 dapat 10.5. 10.5 dekat sini tandakan. So 10.5 ni kita tambahkan 3/4 atau 1 inci untuk kelonggaran. Kalau anda rasa nak buat longgar-longgar, kita tambah 1 inci. Saya tambahkan 1 inci kat sini. Kita nak buat dress tu dress yang longgar-longgar. Okey. So, apa yang perlu anda lakukan dekat sini Perhatikan betul-betul apa yang saya nak bagi tahu. Kita ukur balik dekat punggung kita ni tadi. Okey, dekat punggung tadi, kita ukur lepas kita dah tambah kelonggaran. Ukur balik kita dapat berapa? Saya dapat 11.5 dekat sini. So, ukuran labuh jubah kita ataupun labuh dress kita sama dengan ukuran kita punya punggung. Kena ambil sama. Okay, kena ambil sama sebab nanti bahagian bawah kita nak buat kedut-kedut tu. Okay, kedut-kedut. So, kita ambil sama. 11.5. Bawah 11.5. Tandakan. Tandakan terus. Ni untuk kita teruskan kepada dress muslimah Bila kita dah tanda, gariskan daripada punggung ni terus ke bawah. Gariskan. Nampak ke nampak? Kita dah gariskan. Alright? Okay. So, macam mana kita nak dapatkan kita punya bahagian pinggang? Senang saja. Untuk bahagian pinggang daripada
garisan dada, garis ke garisan punggung sayang. Garisan dada, garis ke garisan punggung. Okey? Dan untuk bahagian pinggang, kita masukkan dekat sini. Boleh kalau kita nak buat, orang kata tak nak nampak cutting sangat, kita boleh masukkan setengah inci saja. Okey? Kalau anda, orang kata nak buat untuk anak dara kita kan, nak masukkan 34. Pun still longgar lagi. Okey? So, bila kita dah masukkan, ambil pembaris lengkung ni, kita bentukkan dia. Nampak tak? Okey, yang untuk bahagian pinggang ke punggung, pakai pembaris yang keluar. Keluarkan lengkung dia ni. Boleh tengok pembaris saya gunakan macam mana. Jangan terbalik pula. Nampak tak? Okey, so kita ukur balik berapa ukuran pinggang yang kita dapat. Kena ukur balik. Okey, kat sini saya dapat 10.5. Bila kita bahagikan dengan 4, kita dapat bahagian untuk pinggang tu 42. So dia dah loose, memang sangat-sangat loose. Okey, kalau anda tengok kat sini, ukuran pinggang kita 34. So saya, bagi saya okey lah sebab saya memang tak nak buat 32. So bagi saya okey sangat sebab saya tak nak kita punya pinggang tu ketat. Okey, kalau anda rasa nak, cikgu saya nak fit sikit lagi kan. Kalau nak fit sikit lagi anda boleh lah buat ukuran pinggang bahagi 4 tambah kelonggaran. Pun boleh, itu kalau nak buat dress yang fit. Sebab apa, selalu saya bagi tahu kita buat dia. So kalau anda rasa nak fit ikut ukuran, anda boleh buat nota kat bawah. Kalau rasa nak fit, boleh ikut ukuran pinggang bahagi 4 tambah kelonggaran. Kelonggaran tu pastikan tambah 3/4 ke atas kelonggaran. Jangan pula tak tambah, nanti baju kita jadi ketat. Boleh ke boleh? Faham ke faham ni? Okey, kalau nak longgar macam ikut-ikut macam saya buat. Ini kalau anda nak longgar. Okey, so bahagian untuk anda dah nampak bentuk kita punya dress. So, saya nak teruskan bagaimana kita nak, cara kita nak buat kedutan pada dress. Caranya adalah kedutan itu terletak pada bahagian lutut. Betul ke betul? Okey, kalau anda tengok kita punya design tadi. Cikgu, kenapa ada baju yang bahagi dada depan ditambah 3/4 dan bahagian dada belakang ditambah 10. Ya betul, memang depan kita kita tambah 3/4, belakang kita tambah 10 sayang. Okey? Untuk kita dapatkan keselesaan. Untuk kita dapatkan keselesaan. Biasanya yang ditambah dengan 3/4 bahagian depan, 10 bahagian belakang, biasanya kebaya. Okey, baju kebaya, baju kurung moden, baju yang fashion-fashion lah. Biasa dia akan buat macam tu supaya kita selesa pakai. Tak ketat dan tak longgar. Dia rasa macam terletak elok pada badan. Boleh ke boleh? Sebab tu kalau jubah kita boleh tambah 1 inci. Sebab dia loose, longgar. Boleh ke boleh? Itu adalah formula sebenarnya. Ataupun skill untuk anda dapatkan baju yang sangat-sangat cantik terletak pada badan. Itu sebenarnya adalah skill ataupun formula. Cikgu, perut besar dari pinggang macam mana nak buat? Okey, soalan ni sebenarnya memang ramai sangat yang tanya. Kalau perut besar bahagian pinggang, okey, pastikan anda ukur bahagian yang paling besar. Misal kata anda ukur pinggang 42. Kan? Lepas tu anda ukur punggung tu 40. Kena ikut ukuran pinggang sayang. Okey, kena ikut ukuran pinggang. Pastikan ikut ukuran yang paling besar lah. Kalau tak, nanti baju tu jadi macam tak cantik, kecil. Okey, boleh ke boleh? Farida, siapa tadi? Farida Seliman. Okey, saya selalu dapat soalan macam ni. So, misal kata bila ukuran pinggang anda tu, katalah pinggang lepas tu ada perut. Ukur bahagian perut sayang. Kalau tak, nanti tak boleh pakai, baju tu jadi kecil. Tapi bagi saya, bila keadaan anda macam tu, kalau kita dapat, kita rasa macam kita punya perut buncit, ok,
okey, pinggang pinggang tu bahagian atas. Bagi saya anda buat macam yang saya buat ni. Okey? So dia tak terketat-ketat. Ikut masukkan setengah inci je daripada garisan yang kita dapat tadi. Okey? So dia jadi loose lah. Tak ada masalah. Boleh ke boleh? Okey, so saya nak pergi kepada cara macam mana nak dapat tadi. So, cara nak dapat ukuran lutut daripada paras pinggang. Okey, daripada paras pinggang. Ingat tiga ni tadi. Daripada titik tiga ke titik satu. Buat nota. Daripada titik tiga ke titik satu ni bahagi dua. Okey, bahagi dua macam ni. Macam tadi juga. Bukan daripada paras atas eh. So dekat sini titik lutut kita. Okey, nampak tak? So kita ukur kat sini dan gariskan titik lutut ni. Saya dapat 18.5. Okey, boleh ke boleh? Okey, pastikan ingat eh, daripada paras pinggang. Daripada paras pinggang ke labuh breast. Bahagi dua. So kita dapat titik lutut dekat sini. Okey. Kita dapat titik lutut kat sini, kita tandakan. Saya nak tunjuk macam mana nak dapatkan dia punya bahagian ropol-ropol yang cantik. Kedut-kedut tu. Nampak tak saya tandakan dengan pen merah, senang nampak. So inilah garisan lutut dia sayang. Okey, garisan lutut dia. Okey, sekali lagi saya ulang eh. Untuk dapatkan garisan lutut, pastikan anda ambil daripada garisan pinggang. Okey, garisan pinggang ke labuh breast. Macam ni. Okey, 3 ke 1 ni tadi. Okey. Bahagian pinggang ke labuh lipat 2 macam ni. Terus dapat titik dekat sini. Dan tandakan garis. Okey. Alright. So bagaimana kita nak dapatkan bahagian kedutan yang cantik? Ini adalah skill ataupun teknik yang saya nak tunjukkan pada anda. Okey, so kita ukur. Kita ukur dekat sini. Kita dapat tadi 11.5. Okey, so kita sekali gandakan. Boleh faham tak saya gunakan bahasa sekali gandakan ni? Dekat sini tadi garisan dia kan? Okey, saya gariskan kat sini. Pakai pen merah lah. Nampak tak? Ini cara nak buat kedutan eh. Kita ukur dekat sini 11.5. So kita ambil kat sini sama juga 11.5. Sebab untuk bahagian ni nanti kita akan tarikkan dia. Okay, kita akan tarikkan dia. So kita ambil sekali ganda. Itu cara kita nak buat bahagian cerut dia. Nanti kita akan tunjukkan. Okay, cuba boleh tak kita tunjukkan design tadi. Saya nak tunjukkan bahagian kedutan. Anda boleh tengok bahagian kedutan ni lah. So kalau anda gunakan skill ni, anda akan dapat kedutan tu yang cantik. Boleh nampak? Ini eh, anda boleh tengok. Anda boleh tengok dekat skrin. Ini adalah design yang kita nak hasilkan. Okay? Ini adalah design yang kita nak hasilkan. Perhatikan bahagian lutut dia. Okay, kita nak buat yang bahagian cerut tu. Macam mana kita nak dapat bahagian yang cantik? Beginilah cara dia. Okay? Beginilah cara dia. Boleh ke boleh? Okay? Alright. So, jom kita teruskan. So, bahagian bawah ni pun samalah. Bahagian bawah ni pun sama. So, dekat sini tadi kita dah sekali gandakan. Bahagian bawah ni pun kita sekali gandakan. Sama. Okay? Sama. Kat sini tadi, dia kan sama dengan paras kita punya lutut. 11.5. So, dekat sini pun sama. 11.5. Nanti kita akan tunjukkan macam mana cara nak potong. Okay, kita akan tunjuk nanti macam mana cara nak potong. Saya pakai pen merah sebab apa tahu? Sebab bahagian ni nanti kita nak ceraikan daripada bahagian atas. Kita akan potong dekat sini. Sebab apa saya pakai pen merah? Kat sini nanti kita akan ceraikan dia. Saya akan tunjukkan nanti.
Kita akan pergi kepada step seterusnya. Sebab tu saya pakai pen merah. Bahagian ni nanti kita akan potong. Boleh ke boleh setakat ni? Boleh ke boleh sayang-sayang semua? Okay? Boleh ke boleh? Assalamualaikum. Ada tak soalan? Bahagian lutut tu nanti kena potong ke cikgu? Ya betul sayang. Kita akan tunjuk macam mana cara nak potong dia. Perlu turunkan 2 inci ke cikgu? Apa benda yang perlu turunkan 2 inci? Oh tak perlu. Kalau kita dah dapat, sebab tadi saya kita ada miscommunication dekat bahagian ni tadi. Sebab saya memikirkan soalan tadi. So, sebenarnya kalau kita ikut bahagian pinggang ni tak perlu. Kita nak turunkan 2 inci. Okey, tak perlu. Boleh ke boleh? So kita akan dapat betul-betul paras pinggang. Sebab apa kita tak perlu turunkan? Ataupun kita tak perlu naikkan? Sebab baju ni longgar aje. Dia tak adalah ketat bahagian bahagian lutut tu. Tidak. Cuma orang kita nak buat fashion, design macam ni. Boleh tengok gambar ni. Kan? Nampak tak? Dia memang tak ketat. Sebab tu kita panggil dia dress muslimah. Semua lapisan usia boleh pakai. So, saya teruskan Bahagian bawah ni tak habis lagi sebab untuk dapatkan bahagian bawah yang cantik, kita boleh naikkan 1.5. Satu setengah. Kita nak bahagian bawah kita ni cantik sayang. Naikkan 1.5 ke 2 inci. Terpulang ada nak naik 1. Cikgu kalau saya naik 1.5 je boleh? Boleh. Cikgu saya nak naik 2 inci boleh? Boleh. Paling maksimum 2 inci naikkan. Okey. Kemudian ambil pembaris ni. Curvekan dia. Kita nak bagi bentuk dia cantik. Okey. Curvekan dia. Nampak tak? Alright. Ni nanti bahagian bawah kita buang. Okey. So, bahagian kedutan kita dah siap. Okey, untuk bahagian depan hari ini kita berikan kita akan siapkan part 1 untuk bahagian depan supaya nanti anda boleh buat pola sebelum kita pergi ke part yang seterusnya, bahagian belakang dan juga tangan esok. Sebab kita nak bagi masa. Okey, untuk anda buat bersama-sama dengan saya. Okey, so nampak tak dah siap? Kat bahagian ni nanti kita akan ceraikan. Saya akan tunjukkan, kita akan potong sama-sama. So, saya masa saya potong pola pun kita akan buat secara live. Supaya anda nampak. Okey, kita dah jadi dah kita punya dress. Bahagian seterusnya, kita akan buat bahagian leher. Okey, bahagian leher. Bahagian leher, kita akan buat leher bulat dan juga ada zip bahagian depan. Okey, bahagian depan ada zip. Okey. So, untuk bahagian leher, saya akan buat leher ukuran 15. Okey, ukuran 15. So, ukuran leher ukuran leher 15 ni leher 15 ni kita perlu bahagi dengan 6. Ini adalah formula untuk buat leher. Sekiranya leher anda 16, 16 bahagi 6. Kalau leher 14.5, 14.5 bahagi 6. Boleh ke boleh? Kalau lupa nak ambil ukuran leher, ikut ukuran bahu. Macam saya ukuran bahu 14. Boleh juga kalau nak ikut, tak ada masalah. Tetapi saya lebih selesa kalau ukuran yang saiz S ke M ke L, SM lah terutamanya. Saya akan ambil ukuran leher yang ni. Sebab saya macam kita dah biasa jahit, kita akan tahu ukuran standard untuk baju. Alright? So, saya akan ambil ukuran leher 15 bahagi 6, kita akan dapat 2.5. Kalau tak percaya boleh bahagi. Okay. So, kat sini daripada kosong, kita boleh ikut formula jubah airline ni. Okay, tengok formula bahagian leher. Okay. A, kosong ke A adalah leher bahagi 6. Kosong ke A, leher bahagi 6 kita dapat 2.5 ni A. Kemudian, formula dia adalah kosong ke B. Leher bahagi 6 turunkan 3/4. Untuk bahagian ni, anda boleh turunkan tadi 2.5 kan? Okay. Untuk leher bulat yang kita nak buat ni, anda boleh turunkan
Satu setengah lagi. Okey, satu setengah lagi. Kalau yang leher untuk jubah airline ni, kita buat leher baju kurung. So, daripada ukuran leher ni tadi, kosong kebi eh. Daripada kita tanda, kosong kebi ni ukuran leher kita 2.5, tambah lagi 1.5 atau 2 inci. Boleh, kalau nak tambah 2 inci pun, boleh, tak ada masalah. Okay. Kat sini saya tambah 2 inci. Alright, saya tambah 1.5 kat sini. Okay, bulatkan. Okay, nampak ni untuk leher kita. Right? Untuk leher kita. So, bila kita dah dapat ukuran leher daripada A ke 7 ni, gariskan. Okay, ni ukuran bahu kita. Nampak tak? So, inilah dia pola untuk bahagian hadapan dress muslimah kita. Kat sini nanti kita akan buang. Saya akan potong dalam live supaya anda nampak nanti. Alright? Boleh ke boleh setakat ni? So, camera boleh tunjuk tak sampai bawah? Inilah dia. Untuk pola ni, kita akan buat potongan pada bahagian lutut kita ni sayang. Okay, bahagian lutut ni kita akan potong. So, dia ada dua bahagian. Lin James, cikgu kain berapa meter untuk buat dress tu? Okey, kalau anda bersaiz biasa, boleh gunakan 4.5 meter ke 5 meter. Sebab bahagian bawah ni kita nak pakai lebih sikit lah kain. Okey, 4.5 meter dah okey dah untuk saiz biasa. Okey, kalau anda bersaiz besar, boleh gunakan 5.5 meter ke 6 meter. 5.5 meter tu dah orang kata dah cukup-cukup dah untuk kita punya dress ni. Alright? Cikgu guna kain lembut ke yang cantik? Ya, memang sangat cantik kalau kita gunakan. Tak kisahlah kalau anda nak gunakan kain bercorak, boleh. Nak gunakan kain plain pun boleh, terpulang. Ikut orang kata kehendak anda lah. Bahagian sambungan tu perlu ke naikkan 0.5 inci, cikgu? Okey, bahagian sambungan maksud dia dekat sini. Perlu ke naik 0.5 inci? Okey, dia tanya perlu ke naikkan 0.5 inci. So, kalau anda nak naikkan 0.5 inci pun, boleh. Lagi bagus sebenarnya. Okey, soalan yang dia bagi tahu ni, maksud dia macam ni. Dekat bahagian ni, perlu ke naikkan 0.5 inci. Okey. Sebenarnya ni adalah teknik-teknik untuk dapatkan baju yang cantik. So, maksud dia dekat sini, naikkan 0.5 inci. Okay? Dekat sini. Sebab apa? Bila kita dah kedutkan dia, okay, dia akan sampai ke paras ni. Ini nanti kita kedutkan. Okay, yang daripada sana tu, kita akan bawa ke sini. Kita akan cantum dia dekat sini. Okay? Kita akan cantumkan dia dekat sini. Alright? So, bahagian bawah, anda naikkan 1 inci sahaja. Okay? Sebab bahagian atas ni dah naikkan 0.5 inci pun boleh. Okay, pun boleh. Tak ada masalah. Kat sini naikkan 0.5 inci. Lepas tu ambil pembaris ni lah. Pembaris curve kan dia. Tapi curve janganlah pakai ujung ni. Sebab ujung ni bulat kan. So, kita curve pakai bahagian ni. Daripada ni sampai ke ujung. Dia mempengaruhi kita punya hasil baju kita. Boleh ke boleh? Okay, so bawah ni kita turunkan 1 inci saja pun boleh. Kat sini. Macam tu. Kita nak seimbangkan dia. Okay, kita nak seimbangkan dia. Alright, so kat sini kita gariskan. Kena pandai pakai pembaris ni. Gariskan dia ke sini. Okay. Boleh ke boleh? Ni nanti kita akan buang sikit. Bahagian bawah ni. Saya suka soalan-soalan yang macam ni lah. Yang membantu rakan kita yang lain. Okay? Saya bagus eh. Soalan siapa tadi? Darwish. Daniel Darwish. Okay, bagus soalan dia. Membantu rakan-rakan kita yang lain. So, dia akan mencantikkan lagi baju kita. Okay? Dia akan mencantikkan lagi
baju kita. Ramai yang dapat buat. Saya harap saya harap anda boleh buat bahagian depan. Hari ni kita tunjuk bahagian depan saja. Ingat formula-formula yang kita berikan. So anda boleh ikut. Dan satu lagi saya nak bagi tahu. Okey, dekat sini nanti kita nak buat zip depan. Okey, macam mana cara nak buat zip depan? Tadi kat sini kan kita dah tambah setengah inci. Okey, zip depan ni kita boleh buat daripada paras leher daripada sini tau. Okey, jangan pula ukur daripada atas. Daripada kita dah buat bulatan leher ni. Okey, kita boleh pakai zip yang berukuran. Nak buat zip, jangan melepasi paras pinggang sayang. Tak cantik. Okey, pastikan kita buat betul-betul paras pinggang. Boleh pakai zip 10 inci. Nak pakai zip 9 inci pun boleh. Nak pakai zip 8 inci pun boleh. Okey, nak pakai zip 8 inci dah elok-elok dah sebenarnya. Okey, nak pastikan jangan melepasi paras. Paras kita punya pinggang. Dekat sini 10 inci. Saya akan gunakan zip 10 inci. Okey. Bila kita nak jahit zip nanti saya akan tunjukkan Ya, zip dia kat sini kan. Kita tanda. Tapi kita kena naikkan 1 inci daripada paras ni dan kita jahitkan dahulu. Saya akan tunjukkan nanti macam mana nak buat zip sorok pada bahagian depan. Alright. So, satu lagi saya nak bagi tahu anda perlu ingat apa formula yang saya berikan macam bahagian pinggang tadi. Kalau anda rasa nak buat macam orang kata ada cutting sikit, ikutlah ukuran pinggang bahagi 4 tambah kelonggaran. Jangan lupa tambah kelonggaran. Kelonggaran paling minimum. Maksimum. Minimum lah. Minimum ni paling kurang pun anda boleh ambil kelonggaran 3/4 inci. Supaya baju kita tak ketat. Lainlah kalau anda nak buat macam artis yang pakai ketat-ketat tu kan. Tu diorang tambah kadang-kadang tak tambah pun dia ikut betul-betul fit badan. Kadang-kadang dia tambah setengah inci je. Ikut-ikut fit badan. Okay, so kita tambah 3/4 ataupun 1 inci. Okay, ataupun 1 inci. Dan sekiranya anda tak nak ketat, nak longgar, buat ni macam teknik yang saya tunjukkan ni. Okay, dapat garisan dada. Okay, lepas tu dapat garisan punggung. Gariskan. Okay, nah, teknik yang saya tunjukkan ni kalau anda tak nak ketat lah Kalau nak buatkan baju untuk mak ke kan. So, anda ambil garisan, kita dah dapat garisan dada kat sini. Ukuran punggung kat sini. Kan? Gariskan. Okay, daripada garisan ni, masukkan 3/4 inci atau 3/4. So, baju kita confirm tak ketat. Okay, confirm tak ketat. Cuma dia nampak macam orang kata, nak kata apa bukan betul badan tau. Dia punya terletak. Terletak baju tu. Baju tu nampak terletak. Cantik. Itulah kita sharekan sambil-sambil kita mengajar anda ataupun kita belajar sama-sama, kita sharekan orang kata teknik-teknik, formula-formula. Okey, daripada buat pola ni pun kita dah kena ada formula tau. Maksudnya cara kita buat pola. Macam mana kita nak dapatkan baju tu cantik. So inilah teknik dia antara teknik-teknik. Dan akhir kata daripada saya, yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lemah yang kurang adalah daripada diri saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.